Hello and welcome to Bio4YOU. Okay, in this video, we're going to discuss about chapter 2.3, ecosystem concepts. Alright. Okay, so here are the learning objectives. We need to explain the ecosystem concept, explain with examples of ecosystem, the lake ecosystem, and the terrestrial ecosystem of tropical rainforests, and then we're going to look at what is abiotic components and abiotic components. So, what is ecosystem? Okay, so the ecosystem concept. So, definition according to Odom, the basic functional unit of ecology, including both living organisms and the non-living environment, through which the energy flows and nutrients cycle. So, itu dah masuk ekosistem. So, dalam ekosistem ni adalah interaction antara benda hidup dengan benda bukan hidup, iaitu environment persekitaran dia, dan juga discussion ni energy flows, dan juga nutrients cycle dalam ekosistem tersebut. Okay. So, the ecosystem concept ni comprises of living, iaitu biotic, and non-living, abiotic components. Biotic components consist of producers, consumers, and decomposers. So, itulah yang biotic lah, yang hidup. Collectively known as community. Okay, nanti kita akan tengok definition of community ni. Okay, and they will interact by one-way energy flow. Maknanya energy is being passed from one trophic level to another trophic level. Okay, they also involve cycling of nutrients, either biogeochemical cycle with a biotics component. Apa itu cycling of nutrients ni? Saya bagi hint sikit lah. Contohnya cycling of carbon, cycling of nitrogen. Maksudnya kitaran nitrogen dalam ekosistem tersebut, kitaran carbon dalam ekosistem tersebut. Ecosystem requires energy input daripada sun, okay, and nutrient inputs from the environment. Energy cannot be recycled, but nutrients are recycled. So there's a difference between energy and nutrients. The efficiency of energy flow and nutrient cycle stabilizes the ecosystem. Maksudnya untuk stabilkan ekosistem ni, mestilah ada efficiency of energy flow dan juga nutrient cycle tu tadi balik. Okay. So first we're going to look at the terrestrial ecosystem, the tropical rainforest. Okay, hutan hujan tropika. Okay, so it is the richest and most diverse biome. Mana dia adalah biome yang paling banyak dan paling kaya dengan biodiversity. And it is located at the tropical region and receive a large amount of rain throughout the year. Diterima hujan yang paling banyak, and ada high humidity, so diterima hujan yang paling banyak. Exists near the equator in South and Central America, Africa and Southeast Asia. Kita lah tu Southeast Asia. Okay, layers of the rainforest composed of 5 layers. Okay, so we have the first layer, emergent layer, paling atas sekali, canopy layer, understory layer, shrub layer and ground layer. Nanti kita akan tengok. Each layer has a unique set of environmental conditions and organisms adapted to them. Maknanya dekat setiap layer tu dia ada organism dia tersendiri yang sesuai untuk hidup kat situ, dan dia ada special organism, tumbuhan ataupun haiwan yang sesuai untuk tinggal di situ. So, inilah kita panggil sebagai stratification of specialized plant and animal niches in a tropical rainforest. Okay, so kita boleh nampak lah, kita start dekat bawah ni adalah dia punya ground layer yang paling kecil-kecil, rendah-rendah je ni kan, macam rumput-rumput. Okay, and then continue dengan shrubs, and then kita ada understory, canopy and emergent. So 1, 2, 3, 4, 5. So these are all the 5 layers of stratification. Emergent layer ni yang paling tinggi sekali. Okay, so tak banyaklah pokok-pokok ataupun tumbuhan yang boleh hidup sampai level macam ni sekali. Sebab tu sebab dia lebih pada 30 meter ke atas. Contohnya pokok cengal, pokok tualang, dan haiwan yang boleh tinggal dekat sini pun tak banyak juga. Maknanya yang tinggal dan duduk kat sini biasa macam contoh harpy eagle, tu je yang tinggal dekat situ. Manakala canopy, kenapa dia panggil canopy? Okey, ketinggian dia lebih kurang sekitar 20 meter ke atas lah, sehingga ke 30 meter ke atas. So, itu adalah canopy. Kenapa dia panggil canopy? Canopy maksudnya bila kita masuk dalam hutan, dia dah macam membentuk canopy of the forest. Maknanya itu macam bumbung forest itu tadi. Okay. Manakala understory, just under the
canopy. Just bawah pada canopy tu. Shrub layer ni ketinggian dia lebih kurang sekitar 2 meter hingga ke 7 meter macam tu lah. Kurang daripada 10 meter. Maknanya ketinggian dia lebih kurang lebih kurang 3 manusia dan lebih tinggi sikit sahaja. Kalau ground layer ni semua adalah yang kecil-kecil, renek-renek seperti pakis-pakis, seperti rumput, lumut dan sebagainya. Okay. So now we're going to look at the example of tree and animal that can live at each of these layer. So we start with the emergent layer. Pokoknya adalah seperti pokok jati, cengal, meranti, tualang, and example of animal ni adalah eagle. Okay, manakala kat canopy layer ni adalah Nephilim sp. Nephilim sp ni adalah pokok nak kata tinggi sangat tu, tak tinggi sangat, tak setinggi emergent, tapi tak jugalah serendah seperti pokok understory yang macam pokok ratan ni. So yang boleh tinggal dekat sini adalah macaw bird, sloth, gibbons. Okay, dia tinggal dekat canopy layer. Manakala understory layer ni, example of animal adalah snake, owl, pokoknya adalah pokok rattan. Shrub layer ni adalah pokok seperti hibiscus, pokok bunga raya. Okay, caterpillar, butterfly, and ground layer ni adalah moss and reptiles. Reptiles ni pakis-pakis. Moss ni adalah macam rumpai macam tu lah. Contoh animalnya adalah ant, tapir. Itulah contoh-contoh animal dia. Ini sloth, bagi siapa tak kenal sloth. So this is gibbons. So this is parrot. Okay. So ni lagi satu gambar lah menunjukkan ground layer, shrub, understory, canopy and emergent layer berdasarkan ketinggiannya. So kalau emergent layer is the topmost story consists of the crowns of the oldest tallest tree. Maknanya dia dah paling tinggi. Dia dah crown. Maksud crown ni yang terkeluar lah daripada canopy. Some 40 meter tall or more in height and exposed to direct sunlight. Maknanya dia akan terima direct sunlight. Usually supported by buttress root to brace against the high winds. Maknanya akar dia mesti special untuk tahan angin yang kuat. And most trees are broad-leaved and hardwood evergreens. Maknanya dia berkayu dan evergreen, hidup sepanjang tahun lah. Okay, so ini adalah maksud dia buttress root. Ni akar ni tadi. Okay, so it also have a large trunk. Canopy layer pula reaches the height of 30 meter hingga 35 meters. So most canopy trees have smooth oval leaves that come to point. Maksud come to point ni meruncing. Okay. They shed rain quickly, discouraging the growth of lichens and mosses. Maknanya bila hujan kena kat dia akan terus air hujan tu akan terus jatuh. Dia tak nak air hujan tu bertakung dekat situ, supaya tak ada pertumbuhan lichens and mosses dekat situ. Tak nak ada lumpai, lumut, tak nak. Epiphytes include orchids and bromeliads grow well in the canopy at the trunks or branches of the tree. Maknanya tumbuhan-tumbuhan epiphytes seperti bromeliads, orchids ni, okay, dia boleh hidup dengan nice lah pada pokok canopy layer ni. So smooth oval leaves that come to point, ni dia, maknanya allows water to fall from the plants. Maknanya air tu akan senang untuk menitis, so dia tak akan bertakung pada tumbuhan, pada daun tumbuhan tersebut. Okay, so ni adalah epiphytes yang boleh tumbuh dekat tree ni, pokok orchids. Okay. Okay, understory layer. Okay, this layer gets very little sunlight. Okay, logic lah kenapa dapat very little sunlight, because it is being blocked, the sunlight is being blocked by the canopy layers. Kan canopy layers yang dah buat yang pokok yang sekitar 30 meter tinggi tadi tu kan, dia dah kenapa kita bagi canopy juga, sebab dia tumbuh dengan rapat-rapat. So most of the sunlight has been blocked by this layer. So this understory layer gets very little sunlight. So limited light. So disebabkan limited light, many plants are adapted to climb already established host tree. Maknanya banyak tumbuhan ni dia akan adapted untuk memanjat pokok yang sudah established sebagai host. Plant that survive include the dwarf palms and soft stalk species of families such as the ginger family and acanthus. Inilah yang biasanya akan survive dekat understory layer. Manakala shrub and thalloid ni, okay, almost no plants grow. Few flowering plant that live there here tolerate deep shade. Maksud tolerate deep shade ni, dia boleh hidup walaupun dengan cahaya yang sangat sedikit lah, yang agak minimum. Deep shade maknanya shade teduh yang sangat tebal lah.
The floor covered with little of rapidly decomposing vegetation and organisms that break down into usable nutrients. Ini biasanya pokok-pokok rumput-rumput, tumbuh yang menjalar macam tu dekat bawah ni. Okay. So lack of vegetation on the forest of the floor due to lack of sunlight. Kalau kita tengok kan, bila kita masuk kat hutan ke, tengok dekat kita punya forest floor tu tak ada banyak sangat tumbuhan. Sebab apa? Sebab cahaya tu dah terhalang, tak sampai dekat bawah. Now we're going to look at the lake ecosystem. So kita dah settle lah pasal forest. Okay, so kita nak baca pasal tasik pula. Okay, so many aquatic biomes are physically or chemically stratified layered, vertically or horizontally as illustrated for a lake. Okay, kita akan tengok ni sekejap lagi. It can also be classified based on the three basic physical criteria. So first kriteria yang kita nak tengok adalah light penetration. Sama ada cahaya tu sampai ke tak sampai dekat dia. Distance from shore and water depth. Maknanya jarak daripada tebing tu dan juga kedalaman air tersebut. Dan environment tu is open water or bottom, mana ke atas ataupun dekat bawah. Okay, so this first kita akan tengok daripada based on light penetration. Okay, so based on light penetration, lake ecosystem is divided into two zones, which are photic zone and aphotic zone. So obviously photic zone is the area that can be reached by the sunlight. Maknanya sunlight tu, cahaya matahari tu sampai ke situ. Manakala aphotic zone yang bawah ni, cahaya matahari tidak directly sampai ke bawah sana. So aphotic zone adalah open water below the level of light penetration. Maknanya dia tak sampai dekat situ lah, tak menerima cahaya matahari. Where there are insufficient light for photosynthesis, so there is no photosynthesis there, situated beneath the photic zone, di bawah photic zone, and is inhabited by heterotroph, feeds on dead organism. Maknanya ada haiwan-haiwan heterotroph yang makan haiwan-haiwan organism yang telah mati. And this one does not exist in shallow lakes. Maknanya tasik-tasik yang cetek takkan wujud lah. So plants and algae do not live in this zone. Maknanya tak adalah dekat kawasan ni plant and algae, tak ada tumbuhan. Food drifts into profundal zone from littoral and limnetic zone. Okay, so ini littoral zone yang dekat dengan shore tebing, dan limnetic ni kawasan yang bahagian atas ni lah. Okay, dia jauh sikit daripada tebing tapi bahagian atas. Okay, so maknanya makanan tu adalah yang apa-apa yang drift ataupun yang hanyutlah into this profundal zone. Bacteria decompose dead plants, animals that reach the profundal zone, thus liberating minerals. Profundal zone ni ataupun nama lain ni tadi aphotic zone. Maknanya aphotic zone ni bakteria akan decompose dead plants dan animal yang sampai dekat sini. So minerals not effectively recycled as no photosynthetic organisms to absorb and incorporate them into food web. Okay, maknanya dekat kawasan ni dia tinggi dengan mineral. Tapi kenapa dia tinggi mineral? Sebab mineral tu tidak boleh nak digunakan oleh tumbuhan untuk buat fotosintesis. Okay, so here is about photic zone. So it's a zone of surface waters penetrated by sunlight. Maknanya dia terima sunlight. Light penetration sufficient for photosynthesis. So kat sini boleh berlaku fotosintesis. So organism yang tinggal dekat sini biasanya adalah phytoplankton. Anda tahu kan beza antara phytoplankton dengan zooplankton. Phytoplankton adalah organism kecil yang membuat fotosintesis. Zooplankton namakan zoo. Dia macam haiwan lah. So maksudnya dia tidak membuat proses fotosintesis. Dia hanya makan phytoplankton. Okay, lake ecosystem based on distance daripada shore and water depth. So based on distance daripada shore ni divided into two zone. Okay, littoral and limnetic. Littoral ni yang dekat dengan shore, and limnetic ni yang jauh daripada shore. Dia jauh daripada ni lah tebing. So it is shallow. Untuk littoral zone ni, kawasan littoral ni, dia shallow, cetek, well lit. Maksudnya menerima cahaya matahari yang cukup,
and water close to the shore where aquatic plants are dominant. Mana banyak tumbuhan aquatic dekat sini. For example, plant lah floating plants like water lilies, duckweed, emergent plants, submerged plants. Role dia adalah producing oxygen and providing food and shelter. Okay, so dekat sini kalau kita perhatikan, akar ni biasanya dekat dalam air, ataupun ada yang tergantung jugalah. So tumbuhan itu di atas permukaan air. Macam tu nampak, dia separa tenggelam macam tu. Manakala animal yang boleh tinggal dekat sini contohnya seperti larva insects, okay, crayfish, crustaceans, frogs. Crustaceans macam udang-udang galah, macam tu, frogs, turtles and many fishes such as carp, perch and bass. Okay, ni adalah haiwan-haiwan ikan-ikan yang boleh tinggal dekat sini. So ini adalah emergent plants dia, okay. These are the floating plants. Tengok akar dia masih kat bawah, tapi dia punya atas ni dekat tumbuhan tu kat atas ni, water lily ni. Okay, ni submerged plants. Contoh dia macam ni lah, macam elodia ni kan. Cattail. Kenapa dia panggil cattail? Sebab dia macam ekor kucing, nampak? Macam ekor kucing. Ini adalah duckweed. Maknanya dia, kenapa panggil duckweed? Nampak macam itik punya paruh tu kan. And this is water lily. This one lah water lilies. So, limnetic zone pula, okay, dia well lit, maknanya terima cahaya matahari yang cukup, open surface water, tapi further daripada shore, jauh daripada tebing. So, bila jauh daripada tebing, habitat ni biasanya adalah untuk phytoplankton, zooplankton and microscopic animal and fishes. Okay, role of phytoplankton ni, dia serve as the base of lake's food chain and producing oxygen. Maksudnya phytoplankton ni lah yang buat fotosintesis untuk dijadikan sebagai makanan oleh organism lain. And due to its depth, less vegetation grows here. Disebabkan dia dalam tasik tu, so tak boleh nak macam water lily ke nak tumbuh dekat situ. Tak boleh sebab akar dia tak sampai ke bawah. So dia jauh daripada shore, daripada tebing. So ini adalah contoh gambar phytoplankton and this is zooplankton. Nampak kawan hijau kan, dia buat photosynthesis. So phytoplankton is being eaten by zooplankton. Okay, so ini adalah photic zone lah, tadi dah sebut. So lake ecosystem based on whether the environment is open or bottom. Okay, whether based on whether the environment is open or bottom, number one is benthic zone. Benthic tu bawah, pelagic tu yang bahagian atas tu lah. Okay, benthic zone ni adalah bahagian dia sediments at the soil ataupun bottom surface of the lake. Zone of decomposition where plants materials either decay or sink to the bottom and accumulates detritus. Pendek cerita macam ni lah, benthic zone ni macam dasar tasik tersebut. Dasar tasik tu yang berlumpur-lumpur tu kan. So inilah dia. Okay, and the biotic components adalah seperti bacteria and fungi kalau ada yang hidup dekat sini. And pelagic zone adalah bahagian open water, terdiri pada photic dan aphotic zone. Maksud dia kat sini, pelagic zone ni, dia masih lagi ada kawasan yang terima cahaya matahari, photic, yang tidak terima cahaya matahari, aphotic. Yang bahagian bawah tu yang dekat dia punya benthic zone ni, we refer adalah bahagian yang macam berlumpur, yang berselut-selut tu. Kan dia tak sama, dia lebih kepada bahagian yang mempunyai tanah. The sediments at the soil, enapan tanah. So here is the benthic zone. Nampak dah kan? So here is the yang ada photic dan aphotic zone. Bottom of all aquatic biomes, shallow or deep. Zone of decomposition. So kat sini berlaku yang decomposition, decay plants, animal semati dan akan dihancurkan dekat sini. Okay, dominated by oxygen consuming organism. Maknanya dekat sini banyak microorganism yang menggunakan oksigen untuk proses decomposition tu tadi. So energy sources for organisms in this zone come from organic matter drift down from littoral and limnetic zone. Lebih kurang macam yang kita akan panggil nanti sebagai detritus food chain lah. Dia banyak bermula dengan bangkai-bangkai yang mati, lepas tu baru akan dimakan oleh haiwan-haiwan yang lain. So ni adalah benthic zone dekat bahagian bawah tadi tu ya. Okay, so ni adalah juga diagram untuk menunjukkan littoral zone dan limnetic zone, photic dan aphotic. Yang ini boleh abaikan, ini berkaitan dengan temperature. So now we're going to look at the components of ecosystem. Okay, so
components of ecosystem divided into two, sama ada biotic components ataupun abiotic components. Biotic components adalah faktor-faktor benda hidup lah, autotroph, heterotroph dan decomposer. Abiotic component itu adalah terdiri daripada benda bukan hidup seperti atmosfernya, hydrosphere iaitu udaranya, and lithosphere iaitu permukaan tanah dia ataupun terrestrialnya. Okay, so this diagram is just showing you one way flow of energy through the ecosystem. So daripada tenaga matahari pergi ke producer, producer akan pergi ke consumer, and last kali dimakanlah sampai ke last consumer. Okay, so we're going to look at the biotic component. Involves all living organisms. Okay, consists basically of the following. Sama ada yang autotroph, which is the primary producernya, ataupun consumernya, sama ada heterotroph seperti herbivore, carnivore ataupun omnivore, dan juga detritivores. And last one is adalah decomposer ataupun saprotroph ataupun saprops, mainly bacteria and fungi. So jangan confuse between detritivores and decomposer. Decomposer ni yang dibuat decomposer, detritivore ni pengurai, bakteria pengurai. Okay, so all photosynthesis untuk autotroph, okay, the producer, ialah semua yang terdiri daripada all photosynthesizing plant yang membuat photosynthesis. Organisms that synthesizes complex organic compound daripada simple inorganic raw materials. Melalui photosynthesis lah, contohnya seperti plants dan juga algae. So ini adalah algae, lumut-lumut ni, okay. Ni pula adalah green plants lah, pokok-pokok. It's very obvious. Okay, untuk heterotroph yang tak boleh buat makanan sendiri, okay, organism that cannot synthesize their own food from organic materials. So dependent on autotroph. So dia bergantung harap kepada autotroph ataupun heterotroph yang lain, okay, ataupun upon decaying of or upon decaying matter. Semua heterotroph adalah consumer, bukannya producer. So dia ada 4 types of organism. Herbivore yang makan tumbuh-tumbuhan saja, carnivore yang makan daging, omnivore makan both, detritivore ni makan benda yang sudah mati. Okay, next, herbivore. Apa pula haiwan herbivore? Saya dah sebutkan juga pun tadi kan. It is an animal, biasa mesti adalah animal, that feeds on plants or algae. So, for example, small crustaceans and mollusks. Okay, crustaceans ni macam udang, semua tu kan. Mollusk ni contohnya macam siput atau lah mollusk lah. In aquatic ecosystem, ataupun kalau dekat terrestrial ecosystem, dekat daratan, cows and deer. Itu contoh-contoh herbivore yang makan tumbuh-tumbuhan sahaja. So carnivore ni pula animal that feeds on other animals. Flesh eater, tiger, lion, okay, fish. Okay, what is omnivores? Animals that feeds on both animals and plants, such as human, macam human and juga bear. Okay, detritivores. Okay, an organism that consumes fragment of freshly dead or decomposing organisms, also called as detritus feeder. Okay, so detritus adalah dead organic matter. Dia tu dipanggil sebagai detritus. Contohnya macam maggots ni, earthworms dan juga lice ni, louse. Okay, earthworms feed on dead leaves, louse and maggots. Ni adalah ni adalah haiwan-haiwan pengurai. Okay, pengurai, main dia uraikan, dia pergi cerai-ceraikan benda yang dah mati tu tadi. Decomposer pula dia yang akan decompose. So basically urai ni daripada satu organism, katalah seekor bangkai yang besar mati, so dia menjadi kecil-kecilan tu, serpihan-serpihan kecil, itu adalah kerja detritus tu tadi. Decomposer ni pula daripada serpihan-serpihan kecil ni tadi, dia terus menjadi hilang, tak nampak langsung. Kenapa maksud hilang tak nampak langsung? Dia ceraikan dan dihancurkan dengan sehancur-hancurnya lah. So maknanya dia tak nampak langsung pun kesan bangkai tu dah. Okay, so organisms that break down dead organic material and use the decomposition products as a source of energy. Okay, extracellular digestion by secreting digestive enzyme onto dead or waste material. Maknanya dia akan release digestive enzyme dia, dan digestive enzyme itulah yang akan hancurkan makanan tersebut dan dia hanya tinggal serap saja. Contohnya seperti saprophytic bacteria and fungi. Fungi ni lah cendawan-cendawan ni.
So detritivore versus decomposer. Dari segi saiz, detritivore ni adalah besar. Haiwan lebih besar macam cacing ni kan. Decomposers are more often smaller organisms macam microorganism. Detritivores feed on decaying matter yang sedang mereput. Okey, decomposer pula break down dead organic matter. Breakdown ni maknanya dia macam terus hancurkanlah dead yang sudah mati tu tadi. Dan dia akan absorb the digested food and recycle the nutrient back to the environment. Okay, so dalam gambar ni kita boleh tengok contoh macam-macam organisms. Okay, ada yang this bracket fungus, millipede, pillbugs dan sebagainya. Salamander pun ada juga kat sini. So ni adalah detritivore versus decomposer. Okay, so ni adalah detritus, ini adalah decomposer. Nampak tak? So detritus ni dia akan daripada bangkai bukan bangkai apa dia, trunk yang dah mati tu masih besar gini. So kumbang ni akan tebuk lubang-lubang, and then ulat ni akan kecil-kecilkan dia, pasal beetle, carpenter ant, galleries, termite akan datang. So dah tinggal yang hancur-hancur kecil-kecil ni baru dah dimakan oleh fungus, lepas tu baru mushroom dan bakteria. So itulah bezanya. Okay, so ni adalah abiotic components yang kita akan bincangkan, iaitu kalau atmosphere referring to the air consists of gases, carbon dioxide, nitrogen, oxygen. Lithosphere covering the soil, iaitu land, tanah. Okay, termasuk juga rock and the earth's crust. Okay, kerak bumi. Hydrosphere is regarding the water on the surface of the earth. Based on salinity, water is divided into fresh water ataupun marine, ataupun air ni lah, salt water. Okay. So ni adalah biosphere. Biosphere ni melingkupi semua ni lah. Biosphere, ni lithosphere, and this is the atmosphere. Okay, finish for this subchapter of the video. Alright, so again, please do subscribe and give a like to this video. Okay, please spread the good info to your friends. Okay, until now and goodbye.